Oke guys, welcome back to Busasa TV. Okay, untuk video kali ini kita akan buat challenge bersama dengan Zee Muhammad, lagi KB Street dan Street Lemon. Yes. Okay, kita ada berapa challenge? No. Okay, hari ini kita akan buat 6 challenge. 3 daripada Busasa TV dan 3 daripada Zee Muhammad. So, dah ready untuk kena panah semua? Zee Muhammad in the gang eh. Jadi star, bukan seorang seri star. Okay, jom kita tengok. Jom kita tengok. Kau ikut tak ya tu awek aku tengok ni awek aku tak boleh keluar. Lagi seorang and lagi seorang tu kena tanduk bola yang kawan dah songkit untuk masuk ke gol. Tapi kali ni bukan gol besar. Gol besar easy sangat. Kali ni kita tukar bagi cabaran sikit. Kita bagi gol kecil. Gol kecil. Kecil mana? Kecil ni. Yeah. Tapi nanti korang tengok kecil mana, okey? So untuk last challenge iaitu diorang kena tanduk bola which is berhadapan dengan diorang punya team. Okay, tanduk. And then orang yang last kena tanduk masuk ke dalam gawang gol yang disediakan. So, jom. Kita tengok diorang boleh buat ke tak. Diorang boleh buat ke tak kan? Diorang macam, diorang bukan power pun tu. Kita tengok dulu. Zee Muhammad ke apa tu kan? Zee Muhammad easy je. Cakap eh? Okay. Kalau tak kena, aku delete Instagram aku. Aku rasa awak aku nak saya satu misalnya satu misalnya besar so apa pasal first try sekarang aku jadi behind the scene orang ah pasal depan tadi dah kena kan so aku jaga-jaga kamera lah bagi ada orang tu 10 tahun bro main sini 10 tahun kena. Kalau kena ni aku delete Instagram lah. Tak boleh pakai. Banyak sangat besi tu boleh keliru. Itu yang belakang tu. Kena. Mana tu? Kalau gol batu okey. Dilit. Aku berhenti jua okey. Man, kau dah kau kena ni tau. Kedai apa kek kau aku dah tak jual tau. Mai sekarang kau. Bang nak gitu bang. Bang bang cari apa bang? Ha, baru first try. So jom kita bagi chance lah. Cari bola. Cari bola. Cari gitu Tak kena? Komen sikit. Tak kena tadi. Tak kena. Tapi on the way kata
Sekarang, sekarang Kuna nak shoot. Okey. Kuna ni aku sebab kaki dia macam kriket, selalu tepat. Okay. Nah, dengan berkat seluar baru. Cakap sikit tak cemul. Ha? Cakap apa? Kalau kena, selalu lista aku punya. Kalau kalau kalau. So by my spy. Ya, nama dah. Dia kena tree level ke? Ya, kena sih. Idola Razik. Kalau kena, Zim delete dia saja. Aku korban dengan anak. Tapi tak. Belakang. Aku hide je lah Instagram. Aku hide je lah. VR. Tolong VR. VR. Tolong. Pintu sana. Bye bye. Ini macam tu. Ni pengalaman 10 tahun main kat sini. Nope. Macam mana Zim? Setelah kena dua kali? Tak, sebab susah, susah. Nak apa? Nak harap dua orang kan? Tak lah. Master lah, master. Saya start kalah untuk kali pertama terus bang. Itu yang paling power dengan Mr. Slim Zee Ahmad. Dah pecahkan tradisi. Dah pecahkan tradisi. So kita tak upload video ni. Lepas ni kita dah tak buat video dah. Okay guys, sebelum korang sambung tengok video ni, aku nak bagi tahu korang and aku nak promote dekat korang satu cookies daripada geng kita orang juga. Cookies ni nanti aku letak kat description bawah apa nama dia. And benda ni memang sedap. Tadi actually penuh tau. Penuh tau. Tapi dalam kereta jam hujan. So semua makan. Jadi dalam video ni diorang nak rasa, kita rasa. Tengok macam ni eh. Korang macam tengok. Ya, kau tak try. Ini tengok macam ni. Macam ni. Macam ni. Di sini. Hari ni buat tutorial makan. So sedap dia. Korang kena try, dia beli benda ni. Kau makan cookies ni kau boleh panas Zee Ahmad. Yes. Betul. Bosan-bosan kat rumah lain Netflix kan. Kudak-kudak ada. So kalau korang nak dapatkan cookies ni, nanti korang pergi tekan link dekat description. Okay, okay, jom sambung tengok video. Jom. Okay guys, untuk challenge kedua ni adalah khas untuk KP Street saja. Adversarista takkan buat. Kita nak tengok dorang. Adversarista akan bahan saja. Adversarista kita akan bahan je. Kita tengok dorang ada kepala tak ada. Nak tanduk bola masuk gol kan. Okay, kita tengok dorang jadi Spider Woman. Songkit tu aku cakap dia orang ni bukan pandai sangat pun. Songkit lagi easy. Oh, dia orang kata easy. Okey, kita tengok. Okey, taklah. Leh. Freestyle boleh, songkit tak boleh. Let it hit on. Dia buka topi. Oh, wow, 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 wow. Memang. Limited. Kita tengok. Baru tahu pengalaman.
kita tengok diorang boleh tutup ah. Diorang boleh tutup tak challenge ni. Sama je. Tapi yang ni boleh tentu boleh songkit. Jadi lu tak tahu asal lu kalau aku jadi. Memang power setiap lahir. Hei, hey, dia nak pasang jalan kangkang dia. Tak boleh. Okay, challenge 2 tadi diorang macam easy sangat. Tapi challenge 3 ni aku rasa diorang tak boleh buat. Diorang macam susah ni. Betul. Tengok, tengok, tengok. Dah kelang kabut ni. Dah kelang kabut ni. Haa, haa, haa. Diorang tengah rasa, rasa. Haa, mana boleh. Ready? Muna? Ya. Yeah. Okay, ready. Okay, ready. Mamat ni kuat begitu. So challenge kali ni kita nak buat panah challenge. Rule dia 3 minit. And dalam 3 minit tu siapa dapat 3 gol atau panah dia menang dulu. And siapa menang stay. Okay, dah. 1, 2, 3. Main with you. Ya, ya, selamat. Ada lagi 2 tak boleh baiklah. Ya tu, tak boleh. Hey, wuih.
terakhir tadi tak perasan tu. Let's go. Dah dah. Satu, dua, tiga. Alamak. Yeah. Okay, play. Kau kena try. Aku doa. Ya. Macam ni, rasa. Kita set 3 minit satu game ni, 3 minit dah 2 panas, tak sampai lagi. Sampai lagi. Okey, kita cukupkan 3 minit. Kita cukup lagi. Kita orang ni kereta semua. 1, 2, 3. Oh, man. Baik, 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 man. Man, dah dirangkang, man. Buka otak tu, man. Mana? Jangan salam dia. Jangan salam dia. Kaki pun kiri kan? Jangan, jangan layak. Jangan layak. Seram lah main sini. Kita pergi lagi. Lagi lah, tunggu. Sorry. Yang tujuh lah. Yeah, ni seorang habiskan tiga. Seorang habis. Super sub tak dapat masuk lah. So kita akan ajar freestyle dekat geng first apa? Freestyle. Okey. So aku akan ajar kick simple lah. Kau nak upwards ke lowers, ada ada freestyle ada banyak kita gini. Banyak transition. Middleless. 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 Kita main upwards ah. Upwards. Guna kepala. Freestyle guna kepala. So aku akan ajar nama trick ni next stall. Apa so, dia? Next nama trick ni next stall. Okey, next stall eh guys. Next stall. Aku selalu buat kat rumah. Easy. So cara dia macam ni ya, simple balik. Sudah. So next stall nama tiga. Balik. So okay, kita biar dia try dulu. Okay. Tadi dia orang buat tu macam easy sangat. Ya, aku buat. Okay. Sini. Tunggu apa percubaan ni? Pandai sampai malam lah. Bila lah, okay. First try. Ini second try pula eh. Tak boleh lah. Asal ni lantun pun? Kita belajar macam ni lah. Basic lah. Kita belajar stand dulu. So stand buka. Pergi dia sikit. Lalu gendut. Lepas tu
Kuala Pandan Pan. Dia tak biasa solat, so kena esok juga. Dia yang tu, yang tu kita delete. Nanti kita akan delete. Sensei. Aib. Okay, so first stand ni, so tunduk Kuala Pandan Pan. Macam ni? So dia sentak. Sebab dia tak tunduk kan? Kena tonggit sikit lah. Sebab betul tak? Dia sentuh. Mana depan lah? Oh, tunduk. Tangan. Tangan kena macam buka sikit. Macam bawa motor ni lah, Ali. So, easy. So, nak belajar freestyle senang? Start dribble. Sekarang ni kita nak ajar passing and stop ball dekat dia. Sebab dia asyik lama-lama bola sampai kat sini je kan. Kaki dia tak guna. Okay, kita bagi dulu eh. Okay, sekarang ni kita nak buat passing eh. Lepas tu kita nak tengok cara tahan and passing dengan betul. Okay. Okay. First passing dia guna satu kena empat buat lagi. Apa ni? Bahagian dalam. Bila so lah. Kakak kuat sikit. Okay. Kita nak guna inner sole bahagian dalam dia. So kita pasti dan tahan menggunakan tapak. Okay, kita tengok eh. Bola tu dah ringan. Bola ringan. Itu shoot. Tak, itu pasti. Profesional punya. Dah recok tu? Dah. Okay, kita nak pasti dia. Betul. Kita pasti balik. Betul. Mantap. So itu je trik yang simple yang selalu digunakan dalam setiap game futsal. So freestyler boleh belajar trik futsal? Boleh. Futsal tak boleh belajar trik freestyle? Yes, itu betul lah. Itu betul lah. Tak boleh nak lawan lagi lah. Tadi pun kalah kan. Okay, next. Nampak tak nak baca lagi? Okay, nak. Selalu orang bayar tapi... Kau guna ground dia? Nak free apa? Nak. So ground. Eh, just lah. Dekat dah. Okay. Ni, kita bagi dah. Kita bagi trick untuk ground lah yang boleh apply untuk... Sebab freestyle kita tak boleh apply dekat. Okay. Trick dia nama mousepad. Okay, mousepad ni macam ni. Tak maksud orang kami lah. Aku balik. Belum lagi fake pass. Janganlah fake. Okey, belum lagi. Okey. Betul gila lah jangan gitu. Kaki pun. Okey, ni tolak ke. Yes. Saya ajar lah. Saya ajar. Lain. Okay, satu lagi trick macam ni. Tadi dah dapat eh? Dah dapat. Jangan lain ni. Sekejap. Lockdown. Mana? Oh, ni yang lagi. Oh, okay. Clapping. Ini kalau main ground move ni basic je lah. Buat sini. Okay. Pegang kiri. Macam ni. Satu, dua, tiga, kiri. Okay, kiri tarik belakang. Ambil ni, bawa pergi depan. Okay, so nanti dia jadi macam ni. Kau boleh tengok kamera tadi. Wow. Saya buat mesti terlentang kan? Tolak sini. Kiri, tolak belakang. Itu bawa ke depan, shuffle. Dia nanti jadi macam ni. Gila. Tapi banyak play rusak akan jadi buku. Kalau buat sini? Boleh. Slow. Okay, so satu lagi trik eh kita akan ajar. Siapa nak ajar? Apa? Slap. Ni, okey. Yang ni kan? Okey, buat sini. Ni namanya slap.
Okey. Bukan spank eh. Kita buat dah. Oh, dah buat. Main buat eh. Cuba. Dan pergi. Sampai sini. Okey, tunggu. Okey. Ah, cuba ni. Ya, ya, sikit. Ya, gemuk je lah. Okey, jadi. Okey. Buat pergi. Stay. Okey, nak stay. Batu beku. Ya tu. Tarik je. Boleh, boleh. Dia boleh ni. Cuba lagi. Yes, go. Okay. Cun. Amin. Ali, Ali. Kita dalam kot.